sorry sorry, macam mana boleh hilang tadi? Cikgu tak pasti. Harapnya awak semua ada baliklah dekat sini eh. Okay, semua ada dekat sini. Semua ada dekat sini. Oh my. Okay, jap. What happened to me? Okay, semua ada dekat sini. Alamak. Okay, semua ada? Okay. Semua ada? Oh, cikgu minta maaf. Cikgu tak tahu macam cikgu boleh hilang. Tiba-tiba cikgu hilang dari radar. Okay. Cikgu boleh sambung? Cikgu boleh sambung ke? Cikgu boleh sambung ke? Cikgu boleh sambung ke? Okay. Cikgu boleh sambung tak? Ada. Okay. Alright. Previous video ada kan? Okay. So, previous video ada. Alright, jom. Cikgu hilang. Cikgu tak tahu macam mana cikgu boleh hilang. Okay, I'm so sorry. Okay, hopefully awak masih lagi berada dengan cikgu. Okay, okay, jom, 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 jom. Sebelum dia hilang lagi, jom kita cerita. Okay, so sekarang ni cikgu dah cerita tentang... Okay, so sekarang ni cikgu dah cerita macam mana bendala tisu ni dia dapat dihasilkan. Macam mana bendala tisu terhasil. Okay, so bendala tisu ni lah yang biasanya kalau dalam soalan dia tanya macam mana bendala tisu boleh terhasil. So awak boleh cerita tentang keadaan tekanan darah yang tinggi di bahagian arteri menyebabkan, okay, menyebabkan komponen darah, okay, terkeluar. Okay, terkeluar, terkeluar daripada kapilari darah, kapilari darah ke ruang intrasel. Okay? Okay, so dari situlah berlakunya ataupun wujudnya bendala tisu ataupun tisu fluid ataupun interstitial fluid. So, sama je lah. Okay, so sekarang ni dah jawab soalan ke belum? Belum lagi. Okay, so sekarang cikgu nak tanya dekat dalam bendala tisu ataupun interstitial fluid awak ni, apakah yang terkandung? Ha, apakah kandungan dia? Apa yang ada dekat dalam bendala tisu ni? Itulah cikgu, huhu, selamat. Ah, kan? Aduhai. Macam-macam lah itulah antara apa? Cabaran nak mengajar dan belajar. Okay. So. Apa yang ada dekat dalam bendala tisu ni? So basically awak dah tahu yang lalu dekat dalam arteri adalah darah. So bila cikgu cakap komponen darah, ada komponen darah yang akan terkeluar, bermaksud terdapat komponen darah yang terkeluar dan ada juga komponen darah yang tak keluar. Okay? Okay. So sekarang ni kalau tengok dekat sini, okay, cikgu dah ceritakan dekat dalam darah ada apa? Ada blood plasma dengan komponen sel. So siapa yang cikgu nak cerita siapa yang tak terkeluar? Okay, siapa yang tak terkeluar daripada kapilari darah ni? Okay, cikgu bulatkan eh. Yang tak terkeluar adalah sel darah merah. Okay. Platelet. Okay. Dan juga plasma protein. Okay. So kita ada tiga yang tak dapat keluar daripada kapilari darah ni kesan daripada tekanan tinggi, iaitu sel darah merah, platelet dan juga plasma protein. Cikgu, kenapa dia tak dapat keluar? Reason dia adalah disebabkan oleh size molecule plasma protein, sel darah merah dan juga platelet adalah terlalu besar. Okay, so size molecule, tiga-tiga molekul tadi adalah terlalu besar untuk dia keluar ke ruangan intrasel. That's why bila berlakunya macam yang tadi cikgu cakap tu, pressure tekanan tinggi tu, okay, yang akan terkeluar hanyalah, okay, yang mempunyai saiz kecil, okay, dan juga yang boleh berubah bentuk. So siapa yang berubah bentuk tu? Sel darah putih. Sel darah putih dia fleksibel dari segi saiz dia. So semasa berlakunya ni pertukaran. Semasa berlakunya paksaan keluar tu disebabkan tekanan. Okay, yang sel darah putih ni dia ni macam berubah bentuk. Dia nak menyelinap juga keluar sekali. So basically kalau soalan tanya apakah kandungan yang ada di dalam tisu fluid, awak kena jawab semua yang cikgu listkan ni, okay, kecuali sel darah merah, platelet dan juga plasma protein. Plasma protein ni siapa tadi cikgu cakap? Kita ada albumin, fibrinogen
dan juga immunoglobulins. Cikgu, immunoglobulins tu apa cikgu? Tu adalah sejenis antibody. Okay, boleh? Boleh eh? Okay, kami sekarang ada okay. Ha. Ada soalan tak? Untuk cikgu saya ada je. Siapa ni? Untuk cikgu saya ada je. Okay, jom. Alright. Okay, so sekarang ni cikgu nak terus jawab kepada soalan ni. Okay, so dan huraikan bagaimana nutrien tersebut dapat dihantar kepada sel. Dah boleh jawab ke? Ingat tak tadi cikgu cakap yang terkeluar pergi ke ruang intrasel ni adalah kesemua kecuali plasma protein, sel darah merah dan juga platelet. So, awak dah jawab soalan dia yang pertama iaitu nutrien apakah? Cikgu pilih glukosa. So, ikut awak lah. Awak nak pilih asid amino ke? Awak nak pilih vitamin ke? Mineral ke? Ikut awak. So, cikgu pilih glukosa. So, awak akan cakap, okay, contoh nutrien. Okay, contoh nutrien di dalam darah ialah glukosa. So, sekarang ni nak kena huraikan macam mana glukosa dapat dihantar kepada sel. So, awak kena cerita dulu tentang tekanan yang tinggi dekat sini. So, cerita tentang keadaan tekanan darah di salur arteri adalah tinggi. So, bila tinggi, awak kena cakap menyebabkan glukosa terturas. Turas tu apa? Filter. Okay, so maksudnya glukosa akan terturas masuk ke dalam ruangan intrasel. Okay, so glukosa will be filtered out to the intracellular space and will then diffuse into the cell. Okay, ingat tak glukosa dia masuk sel ikut resapan apa? Resapan ringkas ke berbantu? Resapan berbantu. So, dia masih lagi menggunakan perkataan diffusion. Okay, dia meresap. That's why awak kena guna. Jaga-jaga perkataan yang awak guna eh. So, gunakan perkataan dia meresap masuk ke dalam sel. Boleh? Boleh ke semua? Cikgu, dalam tisu fluid ada gas ke? Oh, okay. That's a very good question. So, antara, kan cikgu cakap tadi, antara bahan yang akan termasuk ke dalam tisu fluid, salah satunya adalah bahan terlarut. Contohnya, dekat dalam bahan terlarut, kita ada nutrien macam cikgu cakap tadi, dan juga ada gas, oksigen, karbon dioksida. So, katakanlah, kan tadi tekanan terlalu tinggi kat sini, berkemungkinan juga oksigen, dia boleh terkeluar juga. Tapi eritrosit tak keluar. Ingat, eritrosit tak keluar. Okey, sel darah merah tak keluar. Kenapa? Sebab dia besar. Okey. So dekat situ juga dia boleh terkeluar juga. Tapi tak apalah sebab memang fungsi oksigen tu kita nak bagi pada sel. Okey. Bila nak jawab apakah kandungan yang ada dekat dalam tisu fluid, ikut cikgu. Okay, ikut cikgu, awak kena cerita ni sel darah putih, awak cerita juga air, ion, bahan kimia, bahan terlarut. So nak selamat bahan terlarut cakap nutrien. Boleh? Bahan kimia, hormon. Plasma protein tak masuk. Ion, macam awak tahulah, kita ada natrium, kalium, okay, potassium dengan sodium ion. Ingat balik yang bab 3, pergerakan bahan meretasi membran plasma. Sebenarnya orang tahu dah jawapan tu, tapi itulah bila exam kita confuse kan. Okay. So cikgu dah cakap tadi, jawapan awak punya markah pertama adalah cerita tentang tekanan darah dekat arteri ni macam mana. Yang kedua, awak kena cerita bila dia sampai dekat atrium ni, bahan-bahan, okay, komponen darah ataupun awak be specific je, cakap terus, glukosa akan terturas masuk ke ruangan intrasel. Will be filtered into the intracellular space. Kemudian, apa yang jadi? Soalan dia cakap, bagaimana nutrien tersebut dapat dihantar kepada sel? So, awak ceritalah sekarang, glukosa dah ada dekat dalam ruangan intrasel. Kemudian glukosa akan diffuse into the cell. Habis, dapat 4 markah. Simple, dimple, mimple. Ha, ada soalan? Memang macam ni je ke cara nutrien diserap masuk ke dalam cell? Yes, betul. Sebab awak kena tahu fungsi darah, okay, fungsi pengangkutan. Nama pun pengangkutan.
tugas pengangkutan ialah untuk mengangkut. Nak mengangkut siapa? Mengangkut semua bahan-bahan yang diperlukan oleh sel. So, kat mana berlakunya proses pertukaran? Macam tadi cakap pertukaran karbon dioksida ke, gas oksigen ke, semuanya berlaku dekat sini, blood capillary. Kenapa? Sebab dekat capillary ni dia akan ada banyak sel-sel yang mengelilingi dia. So proses pertukaran akan berlaku di sinilah, capillary darah. Okey? Cikgu, markah keempat tadi apa? Okey, so markah keempat tadi cikgu cakap sekarang awak kena jawab soalan. Soalan cakap bagaimana nutrien tersebut dapat dihantar kepada sel. Okey, cikgu punya poin pertama adalah awak cerita tentang tekanan darah yang tinggi di salur arteri. Okey, masuk kepada poin kedua menyebabkan. Okey, terus spesifik je, terus cakap pasal glukosa. Kalau pilih nutrien glukosa lah. Kalau cakap asid amino, asid amino. So, menyebabkan glukosa, okey, terturas masuk ke ruangan intrasel. Okey, terturas masuk, filtered out to the intracellular spaces. Tu poin kedua. Poin ketiga, glukosa akan meresap masuk ke dalam sel. Okey? Meresap masuk ke dalam sel. Dari mana? Dari ruangan intrasel ni tadi. So, glukosa ataupun glukos will diffuse into the cell from the intracellular spaces. Okey? Boleh? Boleh? Okay, alright, so boleh. Okay, sekarang kan cikgu dah janji cikgu nak cerita tentang sistem limpa. Okay, so cikgu will briefly cerita, okay? Okay, so sekarang ni awak dah tahu ada blood plasma, sorry, ada komponen blood yang akan masuk ke ruangan intrasel. Okay, awak kena tahu fungsi sistem limpa antaranya adalah untuk mengembalikan balik komposisi darah supaya dia jadi stable balik. Okay, so untuk menjadikan perkara tersebut berlaku, awak dengar cerita cikgu. So sekarang ni dah ada, sekarang ni komposisi darah dah tak stable. Sebab sekarang ni ada yang dekat luar, dekat dalam. Sepatutnya dia kena, semua benda kena ada. Yang ini, komponen ni semua kena ada. Okay, so apa yang berlaku? Bila dia dah sampai dekat area biru ni, dekat kita punya vena ni kan, dekat kita punya vena ni. Okey, apa yang berlaku ialah sekarang ni kita punya tisu fluid ni, remember kita semua nutrien semua kita dah bagi dah pada sel. So sekarang apa yang terjadi dekat blood plasma? Dia akan ada air. Dia akan ada bahan-bahan bendalir yang menyebabkan okey, tisu fluid tu sekarang dah hypo. Kenapa? Sebab nutrien, ion, bahan kimia semua kita dah bagi dekat sel. Okay, so sekarang ni keadaan tisu fluid ni dah hypo. Sementara dekat dalam kita punya capillary darah ni masih lagi mengandungi bahan, contoh karbon dioksida kita nak bawa keluar. Kita nak bawa keluar bahan buangan. So sekarang keadaan kat dalam ni hyper, yang kat luar ni hypo. So akan berlaku proses osmosis yang mana kita punya bahan-bahan yang terkeluar tadi dia akan masuk balik. Bila dia masuk balik kat dalam ni, dia akan tukar namalah, jadilah darah. Manakala, okey, semasa proses dia masuk balik ni berlaku, tak semua dapat dimasukkan. Awak kena ingat, perkara ni berlaku serentak. Proses ni berlaku serentak. So, tak semua yang dapat kembali balik ke dalam salur ni. So, macam mana ni? Kalau kita biarkan sahaja, okey, tisu fluid ni dia berada dekat sini, apa yang berlaku ialah, dia akan menyebabkan berlakunya pembengkakan. Contoh macam oedema. So, kat situlah kewujudan salur limfa ataupun kapilari limfa. Yang mana kapilari limfa tu dia akan wujud di antara ruang-ruang kapilari ni, kapilari darah. So yang mana tisu-tisu fluid, okey, bendalir tisu yang tak sempat masuk tu dia akan diserap masuk balik. Okey, so dia akan terus masuk balik ke dalam kapilari limfa. Kenapa? Sebab kapilari limfa ni nak tolong salur darah ni untuk kembalikan semula, komponen darah yang tadi tak sempat masuk. So daripada kapilari limfa, okey, dengar sini. Daripada kapilari limfa yang kecil-kecil ni, dia akan membentuk salur limfa, lymphatic vessel. Yang mana lymphatic vessel tu adalah gabungan daripada
okay, daripada lymphatic capillary. Dekat lymphatic vessel ada ada lymph nodes ataupun nodus limfa, yang mana nodus limfa dia menghasilkan limfosit. Okay, so dia menghasilkan limfosit. Dengar cikgu eh, dia menghasilkan limfosit. Daripada salur limfa tadi tu, lymphatic vessel, dia akan terus pergi kepada ductus duct, thoracic duct ataupun right lymphatic duct, ductus kanan ataupun thoracic duct ataupun ductus thorax. Yang mana ductus thorax dan juga ductus kanan ni, dia akan menghubungkan limfa tadi, lymph tadi untuk masuk semula ke dalam salur darah. Yang mana kalau thoracic duct dia belah kiri, dia akan masuk vena subclavicular kiri. Untuk yang belah kanan, dia akan masuk vena subclavicular kanan. Dapat cikgu? Okey, dapat cikgu eh? Okey, dapat cikgu eh? Hai teacher. Cikgu kena tulis tak resapan berbantu tadi? Tak, tak perlu. Tak perlu tulis. Tak perlu tulis resapan berbantu tu sebab sekarang kita tak fokus macam mana cara glukosa tu masuk dalam sel. Kita nak bagi tahu macam mana nutrien tersebut dihantar kepada sel. So kalau cakap resapan pun boleh. Okay? Alright. So, ha, nampak tak aliran carta alir limfa tu macam mana? Nampak tak? Nampak kan? Macam mana dia boleh kembali balik kepada peredaran darah? Okay, dan asal ni daripada mana? So dekat situ sebenarnya awak dah boleh jawab apakah kepentingan salur limfa ada tiga. Yang pertama, okay, yang pertama adalah untuk mengembalikan semula komposisi darah. Dengan cara salur limfa nanti dia akan hantar balik, okay, tisu fluid yang terlebih yang tak sempat masuk tadi tu, dia hantar balik ke salur darah. Yang mana end dia adalah, tempat terakhir dia adalah vena, sama ada vena subclavicular kanan ataupun vena subclavicular kiri. Cikgu macam nak bezakan ductus tu dengan vena? Ductus tu jadi penghubung. Penghubung antara capillary limfa kepada vena subclavicular kiri atau kanan. Dia jadi penghubung. Okay, so, oh cik, nak cikgu ulang balik eh, point dia tadi. Oh, okay. Sedih ke? Okay, macam ni lah, macam ni. Mana cikgu punya whiteboard? Okay, cikgu padam kat sini eh. Okay, cikgu padam sini. Awak sabar ya. Awak sabar. Okay, so sekarang ni jawapan untuk tadi adalah yang pertama, awak kena jawab nutrien apa. Nutrien apa yang akan disalurkan. So, awak pilih, cikgu pilih glukosa. Okay. Yang kedua, macam mana nak explain? Macam mana nak explain nutrien ni masuk balik? Masuk ke dalam sel. Macam mana dia dihantar ke sel? Okay, cerita tentang tekanan. Okay, so tekanan darah. Okay, darah di salur arteri adalah tinggi. Okey, tu yang pertama. Untuk soalan yang seterusnya, okey, yang ketiga. Lepas dia dah tinggi kat sini, sekarang ni kat atrial ni, okey, bila nak masuk kat atrial, apa yang berlaku sebab tekanan terlalu tinggi telah memaksa, okey, memaksa glukosa okey, terturas ataupun filter. Terturas. Maksudnya terturas ni dia terfilter. Okey, dia terfilter keluar, pergi ke ruangan intrasel. So maksudnya glukosa terturas masuk, okey, ke ruangan intrasel. So sekarang ni glukosa awal kat sini, sekarang dia dah sampai sini, dia terkeluar. Okey, dia terkeluar. Alright. Okay, so bila dia dah masuk, bila dia dah masuk ke dalam ruangan intrasel, yang keempat awak akan cakap, nampak ke kat sini eh? Kat sini lah. Okay, yang keempat, okay, apa yang berlaku ialah, okay, glukosa akan, okay, meresap
Okay, masuk ke dalam sel. Cikgu boleh tak kalau saya nak cakap dia meresap masuk dengan cara resapan berbantu? Boleh, tak ada masalah. Okay, cuma nak cakap yang cara dia masih lagi melalui resapan. Tapi jangan tu resapan ringkas lah. Sebab glukosa dia resapan berbantu. So dapat dah 4 markah. Boleh ke? Boleh ke dengan cikgu ni? Alright. Okay. Okay. Ha, sistem limfa cikgu. Okay, don't worry. Memang ceri ke cara. Okay. Okay, so ingat ya, kalau soalan tu dia fokus kepada macam mana cara glukosa dihantar masuk ke dalam sel. Kalau dia tanya macam mana glukosa dihantar masuk ke dalam sel, cerita tentang resapan berbantu. Tapi kalau dia cuma tanya macam mana glukosa dihantar daripada salur darah dihantar kepada sel, awak cerita tentang keadaan salur darah di arteri, lepas tu tekanan, lepas tu dia dah sampai kat medulla tisu, lepas tu terus masuk ke dalam sel. Boleh? Boleh? Harapnya bolehlah semua orang, ke? Ah, baru faham. Boleh cikgu? Yeay, alhamdulillah. Okay, so cikgu harap sangat cikgu dapat membantu awak hari ini. Cikgu dah terlebih masa ni. Okay, so kita... Okay, cikgu, kalau awak rasa macam tak faham ke apa, awak boleh je ulang balik. Ataupun yes, kawan awak yang baik hati dah share link dengan awak untuk awak tengok balik. Untuk awak tengok balik macam mana proses pembentukan sistem limfa. Okay, ingat limfa macam mana dia terjadi. Start daripada ni, pembentukan tisu ni, benda tisu, kemudian dia akan menjadi limfa. Bila dia masuk je dekat dalam kapilari limfa, dia akan jadi limfa. Lepas tu daripada kapilari limfa, dia jadi salur limfa ataupun lymphatic vessel. Daripada lymphatic vessel, dia akan pergi kepada ductus thorax atau ductus kanan. Okay, daripada ductus thorax, dia akan pergi kepada vena subclavicle kiri. Untuk ductus kanan, dia akan masuk kepada vena subclavicle kanan. Dan akhirnya, daripada dua vena subclavicle tu, dia akan terus masuk ke dalam sistem peredaran darah dan kembali semula menjadi satu komposisi darah yang lengkap. Itu sahaja. Cikgu harap cikgu dapatlah share sedikit sebanyak. Minta maaf kalau ada apa-apa kekurangan. Okay. InsyaAllah kita jumpa lagi untuk next live. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Jumpa lagi.